guys, hari bersama dengan saya, okay. Pak Nisa Azmi. Okay. Bersama dengan saya pada kali ini adalah someone yang very very special. Produk company beliau ni, uh, I selalu cakap lah, uh, sikit-sikit uh, cakap invest dalam ni senang. Bukan I ajak tetapi is a one good source untuk yang tak tahu nak melabur dekat mana, uh, daripada letak duit dalam bank, boleh consider letak duit dalam tabung-tabung ni. I selalu sebut lah, kalau ada dah cakap macam ni, maybe you guys pun dah perasan, ah dah tahu lah, ni mesti CEO of dot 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 dot. Ah. So bersama saya, bersama I pada hari ini adalah CEO of ASNB, Encik Muzaffar Osman. Uh, apa khabar? Khabar baik. Terima kasih kerana menjemput kami untuk datang di hari ini lah. Terima kasih kerana datang. Uh, to, be honest, eh, uh, you are my first CEO. Oh uh, yeah, good. To, to be on the podcast, oh. except, except for myself, I'm, <laughs> I'm, I'm, I'm honoured. I'm honoured. I'm honoured with this uh, invite. And I hope Terima more kasih. to come lah insyaAllah. InsyaAllah boleh. InsyaAllah. Insya Mungkin kita start lah hari ni. Lepas tu nanti CEO si lain nampak, tengok. Dia kata, oh kita pun kena. Ah, nak, masuk uh, nak masuk jugalah. Nak masuk <laughs> lah. <laughs> boleh start kan? Uh. So, uh, I jumpa uh, Encik Muzaffar uh, dekat satu event in UKM. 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 It UKM. was under ASMB. Sahabat? It was under ASMB. There was a yayasan mm -hmm. where kita bagi uh, students uh, biasiswa. Biasiswa, okay. Uh, and then some of the students tu pun perlukan apa tu ilmu-ilmu uh, kewangan. Mm -hmm. Jadi kita bagi dia peluang lah. Kita cerita dekat dia apa dia boleh buat sebelum dia orang kaya kan. Hmm. Ha, bila dia orang kerja, maksudnya dia orang kaya. Hmm. Jadi kita cerita dekat dia orang. Uh, yes. That was a sebab uh, Encik, Encik Muzzafan sebut sebelum dia orang kaya. Sebab saya selalu kata, uh, waktu you student eh, adalah waktu yang selalu you akan tak ada duit lah. Uh, kerjanya yang tak ada. Yalah kerjanya belajar. Betul. Tapi income tak ada. Income uh, daripada mak bapak tu bukan, itu memang income tapi itu bukan gaji. Itu pemberian. Betul. Kalau scholarship pun. Uh, Bukannya banyak sangat. Tak adalah sampai boleh beli, beli kereta. <laughs> Tapi, lepas habis belajar dengan result yang bagus, dapat first job, gaji. Contohnya lah, RM3,000. You akan rasa kaya sangat. Betul. Saya setuju. Selalunya bila orang balik habis habis belajar ni, balik the first thing dia nak beli. Uh, kereta. Kereta, lah. yes. Kereta yes. Lah, sebab dia nak pergi kerja kan. Mm -hmm. Kemudian dia sewa rumah. So, I think you punya channel, Financial Faiz ni boleh tolong dia orang lah. Bila dia orang start daripada mula sampai Sampai dah tua lah macam saya ni kan. Nak retire besok, kena fikir juga macam mana nak retire. Betul. Betul. Asal cakap ya, uh, ke ke apa, kewangan ni, you akan hadapi sebelum you dilahirkan selepas you dilahirkan waktu you tengah kecil waktu you dah pergi sekolah menengah you masuk universiti nak kena sign PTPTN ke nak sign GPA. mana satu you nak atau nak sign MARA ni yeah. semua ada kewangan bagi ilmu yang kena tahu ya apakah itu kadar-kadar pinjaman yang ada kalau tak bayar balik uh, apa kalau kalau tak habis belajar kena bayar balik semua yeah. tu kena ada dah, dah nak pilih kerja nak beli kereta nak beli rumah nak retire nak meninggal pun Perlukan duit. Maybe waktu tu bukannya kita yang nak bayar kita punya harga kematian. Tapi uh, yalah, patut adalah kan. Uh, itu kena, kena fikir sebelum meninggal. Dan selepas meninggal. Ya, yeah, betul. Wasiat, wasiat. Pembahagian harta. Hibah. Uh, hibah. Uh, ASMP ada produk-produk? Ada. Uh, apa ni? Uh, kita hibah. ada hibah amanah di mana uh, apa tu inner holder boleh beritahu kita siapa nak bagi mm -hmm. bila dia meninggal. Okey. Memang hadiah. Dia, dia hadiah, dia, eh? hadiah. Dia hadiah? Tak ada orang boleh kontes? Tak ada orang boleh kontes. Ha, Isteri nombor dua nak contest dia ha, ha, Tak ada Tak <laughs> boleh contest Sebab dia Even nak bagi kawan pun boleh Kalau Nak bagi kawan Perempuan Pun boleh <laughs> Okay Bagi kawan pun boleh <laughs> Itu Itu statement dia lah uh, Jadi Dia macam hadiah lah Kita hadiahkan Kita punya unit, unit. Katalah You ada ASB mm -hmm. uh, 200 ribu Okay You nak bagi Anak pertama 100 ribu Anak kedua 50 ribu Isteri Pertama 50 ribu oh, okay. ha, Boleh juga Jadi dia Dia mengikut Sukati. apa yang nak lah. tapi ada persoalan lah uh, kalau lelaki nak bagi kawan dan kawan tu bukanlah seorang bumi putera uh. Uh, tapi duit kita dalam ASB uh, adalah untuk bumi putera macam Betul. mana pembahagian, pemberian yeah. pemberian harta yang, yang ini selalunya kalau dia tidak boleh uh, kalau tak silap saya lah saya kena check nanti kita akan uh, sell off uh -huh. and then kita akan bagi tahu dia you nak masuk fund mana ataupun kita akan bagi cash I see that's a very very good solution uh -huh. Okay okay. sebab dia tak boleh macam dia kalau bukan bumi uh -huh. ya dia tak uh -huh. boleh ambil ASB tapi kalau kita ada fund macam ASM ke, ah then kita bagilah. Oh, kita dia, kita switch bagi kat dia. Tapi ASM ni macam susah, dia ada kuota eh. Ah uh, ada kuota, kuota pun dah habis. Ah uh -huh. uh, tetapi kadang-kadang ada lah orang jual. Ah kadang-kadang okay, ada okay. orang jual. Jadi kalau nak cepat ah uh, nak nak cuba dapatkan, selalunya orang menggunakan e-channel lah. Sebab dia bangun bagi pukul 7. Hmm. Katalah orang jual semalam pukul 45 kan. Ah hmm. uh, jadi malam kita proses. Hmm. Sampai so, esok allocation tu buka bukalah. Ah. First thing in the morning you try, cubalah, you cuba, kalau siapa yang dah jual semalam tu, ada location, kita release, ambil je lah. Tapi, I, I tahu memang ada market lah, uh, it's not really a black market, tapi, Betul. it's like, uh, you bagi I RM10,500, I bagi you RM10,000 unit ASM, uh, I guess it's just a transfer lah. Like it's a deal yes. between two parties. Okay lah. Good. It's kot. okay. It's Tapi okay. kita tu cakap pasal ASB lah, ASM. And then you are the CEO of ASMB. Then of course, there's this thing called a, a PNB. Apakah beza entity-entity <laughs> ni? Sebab ramai orang confused. Betul. So, sebenarnya ramai orang kenal PNB hmm. selalunya eh. Tetapi dalam you punya channel memang orang kenal ASB. <laughs> yes. ASB. Yes. Jadi dia kalau nak simplify kan dia begini. Uh, ASB is a product hmm. Of ASNB. Okay. ASNB is a subsidiary of PNB. Okay. Okay. Itu secara teknikal dia lah. Mm. Tapi secara kalau orang biasa eh. Orang biasa kalau dia pergi beli produk ASB. Mm. Dia akan pergi dekat ASB branch atau agent kita dan tanya. Okay saya nak beli ASB hari ini seribu mm. ringgit. Mm -hmm. Okay. Jadi ASB produk. Dia nak okay. beli produk. You datang dekat saya punya branch, ASNB branch, mm -hmm. katalah di Kuala Lumpur. Kemudian bila ASNB dapat duit you, mm -hmm. kita kata okey kita akan investkan untuk pakcik lah. Pakcik datang tadi bayar RM1,000, mm -hmm. nak investkan. I akan outsourcekan fund management ni kepada PNB. Mm -hmm. Jadi PNB akan ambil duit ni, dia akan pergilah di mana-mana yang based on dia punya asset allocation dengan kita punya prospector semua, mm -hmm. apa kita punya agreement, you pergi invest. Okay. Bila dah cukup setahun... Dalam masa tu adalah dia jual beli jual beli ambil dia punya um, apa tu keuntungan Profit. kan. Okay. Ujung tahun I kata okey now it's time for you to give me back the return supaya I boleh bagi distribution atau dividend mm -hmm. kepada kita punya holder. Mm -hmm. So tiga benda ni adalah beza. Satu produk, satu company UTMC, saya yang kita ambil duit daripada pak cik tadi okay. dan kemudian kita satu lagi asset management company which is the PMB. Which so? is the PMB. Tetapi kami memang 100% subsidiary of PNB lah. Ah, I see, I see. Yeah. Um, then, then ASB ada juga uh, ASB 2, ASB 3, Betul. ASM 1, 2, 3. Apa, apa beza dia? Ada mereka tabung yang sama tapi bawah company yang sama ke macam mana tu? Okay, so jadi kita ada fixed price. Yang ini yang harga tetap eh. Hmm. Harga tetap kita ada 6. 6. Okay, 6 sekarang. Eh? Harga tetap meaning 1 unit, satu ringgit. 1 1 ringgit. ringgit. Okay. Okay. Yang ini ke kita ada tiga untuk specially untuk bumi. Mm -hmm. ya, tiga lagi yang di mana non-bumi pun boleh invest. Okay. Ya. Tetapi kita pun ada variable price. Okay. Uh, yang lain-lain ada variable price juga. Di mana harga dia berubah lah. Ikut mm -hmm. end of the day, NAV dia berapa. Mm -hmm. Jadi kalau nak tengokkan produk-produk tu, kita ada fixed price ada enam. Tiga untuk bumi. Tiga untuk bumi dan non-bumi. Dan yang lain-lain tu lagi kita ada 17 sebenarnya. Mm -hmm. Yang lain tu untuk semua orang lah. Untuk semua, semua orang, orang boleh invest. Tapi variable pricing dia ikut you punya risk. Mm -hmm. ha, risk ni susah cerita sikit. Dia simplenya. Kadang-kadang I tanya budak ah, budak muda, I mm. tu, pergi jumpa college kan. I tanya, okay, you punya risk tinggi rendah? Risk You bawa motor lebih daripada speed limit ke bawah speed limit? Haa <laughs> oh, <laughs> macam tu, ok. Ha, okay. So dia kata, oh, kadang-kadang uh, saya ikut peraturan. ah, okey lah, you medium risk lah. Medium risk eh. Ha, okay. Kalau budak tu jawab, saya memang lenjan motor saya lebih-lebih, hmm. you memang high risk lah. High risk level ha, lah. Okay. Ataupun dia kata, saya sebenarnya bawa slow je. Haa, ah, then you memang low risk lah. Mm -hmm. Jadi, saya soalan satu soalan tu bukan soalan financial lah. Yang ini tak boleh digunakan untuk risiko uh, financial. Tetapi mm -hmm. ini sebagai penunjuk je lah. Kata, kalau you bawa laju, high risk. Kalau you ikut speed limit, medium risk. Kalau you buat slow sangat tu, memang low risk lah. Mm -hmm. Jadi, kita tanya dia orang, mengikut you punya high risk, medium risk, low risk, then you pilih produk-produk yang sesuai dengan you. Especially mm. value pricing tu. Okay. okay. Tetapi, you punya soalan tadi pasal, pasal ASB. Apa beza ASB, ASB2? Yes. Sebenarnya, ASB, ASB2 ni, dia punya komponen sikit lebih kurang juga. Aha. Tetapi, kita buat di other fund sebab fund tu selalunya, kalau besar sangat, Aha. susah nak manage. Okay. Yeah. Jadi, kita kena fund size yang cantik yang tak terlalu besar. Jadi kita ada 2-3 fund untuk manage fund size tu properly supaya mm -hmm. kita boleh bagi better return. Okay. Dia punya basic underlying uh, asset allocation tu sikit lebih kurang lah, tak uh -huh. jauh berbeza. Okay. Tetapi kita bagi peluang kepada orang untuk beli fund yang dah penuh, salah setengah orang dah penuh kan? Penuh. Kalau you bumi, ASB di 300. 300. Mana lagi nak letak kalau you... Ha miline right. jadi you lagi 300 dalam ASB 2. 2 pula. Ada peluang. Ada lebih lagi letak dalam ASB uh, ASB 3, ASM. ASM, ASM untuk kota bumi Putra dan nak bumi Putra berlainan ni? Berlainan. Tak share. Berlainan tak share. Ah. Jadi kita ada differentiation kota sebab uh, again kita ni bila di dimulakan pada 80-an dulu mm -hmm. memang untuk eh uh, menaik tarafkan kewangan Bumi putra mm -hmm. dan sekarang ni kita akan kata okey dan seluruh malaysia. Mhm. Mm Dulu memang untuk bukit putra lah kan tapi sekarang kita buat untuk seluruh malaysia sekali. Okay. Cakap pasal this funds eh um i percent is 123 dia punya Uh, pulangan dividen Ataupun nama sebenarnya distribution, distribution tu Ada perbezaan sikit ASB ni uh, Kenapa dia punya Pulangan tu Kalau tak termasuk bonus Yang diberikan oleh PNB Kurang sedikit Berbanding yeah. dengan 2 dan 3 Itulah Itu yang saya cakap tadi Sebab dia punya fine size tu besar hmm. Jadi bila you besar sangat Dia macam lori lah You hmm. nak corner tu hmm. You kena makan Makan jalan sikit hmm. You kena slow sikit kalau fund size you kecil, mm -hmm. you nak corner tu senang sikit lah. You punya mm -hmm. truck kecil sikit. Jadi, bila you punya fund size terlalu besar, you kena berhati-hati. Mm -hmm. Dan bila kita berhati-hati tu, kita kurang ambil risikolah. Betul, betul. Bila kita kurang ambil risiko tu, kita kurang sedikit expectation dengan return lah. Mm -hmm. nah, jadi, itu cara kami manage dan menyebabkan yang macam ESB ni, sebenarnya 10 juta orang. Mm -hmm. 10 juta orang melabur dalam ESB. Melabu. Dalam jadi memandangkan ramai sangat orang kita memang kena berhati-hati sikit sebab dia besar. Yang lain-lain tu kurang sikit, berjuta tapi tak banyak sangat. Uh -huh. Jadi kalau um, impact pun tidak tidak impact ramai. -ramai. Uh -huh. Jadi kita punya risiko depending on the product uh -huh. tetapi kita also tengok dia punya fund size tu. Uh -huh. Kita nak gerak susah tu. Uh -huh. contoh eh bagi contoh. Katalah fund size kita 100 bilion contoh eh. ASB ke ASB ah I ESB let's say contoh eh contoh eh contoh 100 bilion contohlah 100 bilion bila you nak jual tu kan company Malaysia ni hmm. yang 100 bilion tak banyak hmm kan you jual you jual setengah percentage pun dah mungkin 70% of the company hmm. which kita tak boleh buat macam itulah hmm. jadi bila kita nak meraih keuntungan tu kita kena berhati-hatilah Okay sebab fund saya tu besar alright ha. so kalau cakap pasal company Malaysia tadi uh, ada ada macam kalau EPF kita tengok ya Uh, dia dah venture overseas. Betul. Okay, ASP dan ASMB dan juga by that extent, PNB ada plan ataupun ada proses sedang nak melabur di luar ke? Oh, sebenarnya kita memang melabur di luar. Hmm. Uh -huh. Okay, memanjangkan se kita cakap pasal ASB, kita bagi contoh ASB. Eh. Uh -huh. Jadi ASB prospectus dia, kalau tengok prospectus, dia kata 90% daripada value tu boleh kepada equity. Equity, boleh okay. Kepada, maximum, saham lah. Ha, equity okay. saham eh. Kemudian dia kata, kemungkinan 50% boleh kepada fixed income. 5% boleh. Boleh, boleh. Maximum. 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 Dan dia kata uh, 10% tu kena maintain dekat cash. For example. Lah. Okay, sebab okay. orang nak keluar masuk duit. Orang nak keluar masuk duit kan. Jadi yang asset class kita tu, kita dalam ASB tu banyak asset class sebenarnya. Mm -hmm. Dia ada equity, mm -hmm. dia ada fixed income, dia ada property, of dia ada um, private equity, mm -hmm. dan dia ada cash. Kata dalam mm 5 -hmm. eh. Betul. Dia percentage dia lain-lain lah. Betul. Okay. Dalam equity tu, Katalah equity tu kita kata 70%. Hmm. Dalam 70% tu, kita tanya, okay, nak pergi Malaysia ke overseas? Hmm. Kita tengok keadaan lah. Hmm. Jadi dalam 70% tu, kemungkinan kita bagi 8-9% dekat overseas. Hmm. Jadi kita memang ada memang overseas ada. investment. Ada. Okay. Dan kita very tactical lah. Uh, di mana kita nak pergi, apa yang kita nak beli, very tactical. Depending on what's happening and what our analysts say. Hmm. Dan kita akan masuk dekat sana lah. Jadi mm -hmm. kita memang dah ada. Uh, macam ASB tu mana ada. Mhm. Mm 8 9 10 depending on bila kita is the best time to go in mm -hmm. when is the best time nak keluar. okay uh, ada. So this analyst is the one dekat PNB lah. Dekat PNB. Okay. Um bila I tengok pulangan untuk ASB and I nampak ASB saja ada benda ni. Yep. Uh, bonus daripada uh, PNB lah. Betul. So mana itu adalah duit poket PNB itself. Betul. Uh, dia memberikan bonus kepada pemegang-pemegang saham ASB. Betul. Maknanya PNB pun ada di pihak own investment jugalah. Betul. Jadi kalau nampak kita punya total uh, asset under management tu mm -hmm. um, adalah beberapa bilion, lebih kurang 50 lebih bilion um, adalah PNB sendiri. Okay. Bukan bukan unit holder punya duit, bukan pak cik yang bagi saya duit tadi. Oh PNB sendiri yang pegang. PNB sendiri ada duit? duit. Dia okay. ada duit sendiri uh, dan dia pasal nak bayar gaji semua kan, nak bayar gaji, nak buat projek-projek kami. Jadi kami pun Uh, memang active investor in the market lah uh -huh. jadi bila kita active investor in the market kita pun dapat return bila kita dapat return itulah sekarang katalah kita kata 50 bilion adalah kita punya duit sendiri PNB uh -huh. kan okay. yang lain-lain tu adalah unit-unit holder punya duit ok jadi dalam 50 bilion tu bila kita buat duit kita akan kata okey, kita ada duit tak nak bagi dekat ASB nak nak support lah sebab kita ni memang untuk rakyat Malaysia ok uh -huh. 10 juta orang bergantung kepada kami untuk memberi dividen ataupun distribution. Mm -hmm. Jadi kalau bolehlah memang kita tolong daripada segala mana pun. Dan PMB selalu bagi bonus kadang-kadang. Dan ini semua adalah part of kita punya mandat lah untuk menolong. Bumi Putera tu utamanya lah. Mm -hmm. so, cakap pasal nak bantu Bumi Putera ni ya, sebahagian besar uh, kaum Bumi Putera ni adalah orang yang beragama Islam. Betul. So, kalau kita tengok lah ya, ASB ni selalunya bila kita ada announcement, uh, 4.65% contohnya, nanti ada yang akan bercakap tu belum tolak zakat lagi. Betul. so, kenapa uh, kalau dibandingkan dengan sister company, boleh sebut eh? Boleh, boleh. Okay, bukan sister company lah. Dia punya adik-beradik adik, dia lah, yang, tabung sebelah haji. Dia, ha. sebelah, <laughs> sebelah, sebelah, aja. sebelah, sebelah, sebelah je. Pakai nak sebelah-sebelah je. je. Sini pakai tabung haji. Ha. Sini pakai PMB. Ha. Ha. Sebelah saja. Kalau nak minum kopi pun, dua-dua pun boleh. Nak bergaduh pun boleh. <laughs> uh, so, uh, tabung haji dia punya dividend dan based on apa yang baca, dia punya simpanan pun sudah pun dibayarkan zakat. So, tak perlu bayar zakat langsung ke atas dua-dua tu. Zakat pendapatan daripada hasil apa uh, pelaburan tak perlu, dividend tak bayar zakat dan uh, simpanan yang ada dalam akaun tabung haji itu pun tak perlu dibayar zakat uh, apakah membezakan uh, tabung itu dengan tabung ASB dan Betul. ada plan tak untuk, tab, uh, untuk ASB untuk uh, bergerak ke arah situ Oh ini soalan yang yang best selalu orang tanya saya setiap tahun setiap tahun, tahun. bulan, bulan, satu. bulan <laughs> satu dia orang tanya uh, ini zakat macam mana kira huh? okay. so kita sebenarnya walaupun kita ASB ini untuk bumi hmm. Kalau kat Sabah Sarawak tu, dia ada yang bukan Islam yang bumi lah kan? Betul. Bumi putera ha, yang bukan, bukan Islam. Islam, Islam. Lah. Yes. Ha, jadi, itu bukan excuse. Cuma nak nak bagi tahu facts yang tak semua ASB tu adalah Muslim. Betul. Majority, majority sahaja lah. Okay. Majority. Majority. Mm -hmm. That's the point number one. Point number two, kalau macam tabung haji tu, dia ada uh, muzakarah. Saya rasa ada muzakarah daripada ahli-ahli agama lah. Mm -hmm. Mengatakan, diorang hanya perlu bayar uh, apa tu... Cukai uh, Zakat perniagaan mm -hmm. Zakat perniagaan Dia kata dia dah bayar Dia dah bayar okay. Dan Dan yang lain dikecualikan. kecualikan mm. Itu mengikut dia punya Rule lah Hukum okay. eh Jadi kami Tidak termasuk dalam hukum tu Kerana Dia hanya Untuk tabung haji sahaja mm -hmm. Ya yeah. Tetapi untuk ASMB sebenarnya Zakat ni Is very individual lah It's mm -hmm. You and God lah Betul. You kena You kena make sure Tak semayang lah You and God lah Betul You tak semayang You kena jawab lah Bayar zakat, you can jawab. So, for us, zakat ni, you boleh nampak from a different perspective. Katalah you bayar zakat, itu pun boleh tolak daripada income tax. Mm, betul. Kan? Jadi, tak tak adalah teruk sangat uh, conversation conversationnya mengatakan, oh kenapa orang lain tak payah bayar, -bayar 2.5%, saya kena bayar 2.5%. Tetapi ada cara lain di mana kita boleh mengurangkan beban sekiranya that itu adalah satu beban. Lah. Mm. Ya? Yeah? Itu satu cara lagi. Future apa kita nak buat? Kita memang cubalah lah uh, berjumpa dengan majlis-majlis uh, agama berbincang uh -huh. uh, nak tanya macam mana cara terbaik kita boleh uh, menggunakan uh, zakat untuk kita punya unit holder. Jadi dia sebenarnya ada dua option uh -huh. dalam perbincangan. Lah. Option number one is capital appreciation. You buy uh -huh. zakat on you punya pokok dengan whatever it is. Uh -huh. The second one is you buy zakat on your distribution. Hmm. Jadi kita tengah fikir adakah A, pokok dengan semua sekali ataupun B, you bayar pendapatan according to you punya distribution. Hmm. Katalah RM100,000, 5%, you dapat RM5,000. Eh, RM5,000 pula. <laughs> uh, ya, yeah, RM5,000 kan? <laughs> 5000 Betul, RM5,000. So, you bayar zakat untuk RM5,000 ke atau you bayar zakat untuk RM105,000. Hmm. Jadi kita tengah berbincang, tengah fikir macam mana caranya kita boleh... Uh, membolehkan uh, pembayaran zakat menggunakan cara-cara lain untuk mengurangkan beban kepada unit holder kita. Mm -hmm. Itu dalam dalam uh, perbincangan. Belum lagi di-finalize-kan. Mm -hmm. uh, so, kalau ikut cara pertama tadi, tu, uh, pembayaran zakat boleh mengurangkan pembayaran cukai melalui tax rebate. Tapi uh, yang ramai komen. Lah contohnya dia tax pun tak bayar sebab gaji dia RM3,000 je. Dia dia tak dapat benefit dari itulah tapi betul. dia tetap bayar zakat lah sebab itu so. adalah uh, kewajipan, kewajipan dia. Kewajipan dia. Okey. So. And then nombor dua pula contohnya orang kaya uh, dia ada RM300,000 dalam akaun dia dan RM300,000 dalam akaun dia tapi dia retiree. So dia tak bayar, bayar cukai juga, juga ataupun ada RM300,000 ataupun RM400,000 lah dalam akaun anak dia pula ha, yang also tak bayar-bayar zakat. Eh, tak bayar cukai so zakat. tapi zakat kena dibayar zakat so kena dia bayar. akan tolong bayarkan lah so itu adalah antara-antara benda yang uh, dikeutarakan lah oleh, Betul. kepada kepada saya lah uh, tanya pasal benda uh, tapi cakap pasal zakat dia uh, zakat ni benda baik Alhamdulillah uh, bayar kalau perlu kalau dah cukup nisab uh, nisab dahul bayar tapi ada pula yang kata Uh, dia ragu-ragu dengan status uh, syariah compliance of ASB benda ni bukannya baru tapi dia dah, Betul, lama. dah lama and then baru-baru ni ada perubahan sedikit uh, lebih 72% ya. uh, daripada fund uh, daripada pegangan uh, ASB adalah syariah compliant company Betul. so dia menjadikan dia syariah harus. compliant. macam mana tu boleh okay. terangkan tak boleh so jadi kita punya hukum mengikut uh, muzakarah ulama' ni harus Hmm harus. ASB harus. Harus. Hmm. Uh, dia tidak fully syarat compliant tetapi dia harus. Hmm. ASB katalah 70% daripada ASB adalah uh, equity. Hmm. Uh, katalah kita ada 100 juta. Hmm. Maknanya 70 juta tu boleh diinvestkan dalam equity. Betul. Kemudian kita ambil 8% pergi overseas tadi kita cerita. Betul. 8, 10 okey. Tinggal 60%. 60% ni 100 juta, 60 bilion ni eh, for mm -hmm. example eh mm -hmm. just mathematical calculation. Kalau kita nak invest dekat Malaysia ni, company mana yang kita boleh invest 60 bilion? Lah. Tak banyak. Tak banyak. Selalunya yang 60 bilion ni, <laughs> <laughs> selalunya yang 60 bilion ni adalah corporate corporate uh, seperti Tenaga, Samdarby, right. UMW, Bank Bang. Mm -hmm. Nah, bila kita cerita dekat Bank Bang ni The komplikasi mengenai bank dia begini. Sekiranya bank bagi satu loan untuk seorang uh, yang buat bangunan. Mm -hmm. Bangunan eh, bangunan. Dalam bangunan itu ada 10 kedai. Mm -hmm. Selain daripada orang yang renting tu kat bawah tu ada kedai. Mm -hmm. Satu kedai tu dia macam uh, apa kedai yang menjual arak. Mm -hmm. By definition not syariah compliant. Mm -hmm. Satu bangunan tu tetapi susah nak controll lah. Begitu kan? Betul. Sebab tenant tu kecil je. Dia macam kedai saya berguna lah mm -hmm. uh, 24 jam je kedai saya berguna kan mm. Kan dekat belakang tu ada banyak fridge uh -huh. Air oren, air milo Satu fridge tu satu adalah fridge tu jual, adalah minuman, jual minuman, keras, okay. minuman keras Jadi susah kita nak nak kontrol kan Siapa yang nak renting kat bangunan tu Supaya bangunan tu secara compliant mm -hmm. Bank ada problem begitulah Sebab dia besar Dan dia akan bagi loan bangunan Bangunan bukan loan nak buat bar ke apa kan mm -hmm. uh, Jadi kerana dia tidak 100% according to alamak, uh, ulama ulama ini tak apa kerana kebanyakan daripada dia punya return tu bukan daripada yang tidak halal. Hmm. Majority of the punya return tu datang daripada yang halal yang syarikat compliant. Jadi dia kata okey. Hmm. Kita faham tak 100%. Jadi kita kata is harus. Tak apa. Because dia bukan purpose you nak buat benda tu. Hmm. Purpose you nak nak bagi finance untuk bangunan. Hmm. Kita ada satu produk yang full syarikat compliant cukup. Suku itself. Sukuk okay. Yang itu produk tu memang kita buat full syariah compliant. Uh -huh. Kita filter betul-betul. Ini unit trust sukuk lah. Sukuk. Uh, okay. Yeah. Sukuk ni dia similar. Uh, dia punya lawan dia adalah bond. Eh? Bond. So unit trust bond tapi this one is unit trust sukuk. sukuk. Yang ini kita memang uh, laris betul lah. Laris. Uh, eh? laris. Boleh bagi tahu tak dia punya yield dia untuk tahun lepas? Sebab, uh, I tak ingat sangat. Is it comparable to ASB ataupun a bit lower? ah um, low bit low. Izboleh low because dia kan uh, bukan mix asset, ASB mix asset. Betul. Mix asset dia ada macam-macam. Apa-apalah yang sesuai uh, waktu uh, tu. Yang yang sukuk ni dia memang bond type, uh -huh. fixed income Mandate bond. Type. bond type. Mandate time. Okay. Jadi memang kerana risiko yang kita ambil rendah. Uh -huh. Jadi return kita rendah sikit daripada ASB lah. Uh -huh. Uh -huh. Jadi jadi sebab tu kita kena tahu kita punya risiko lah uh -huh. Bawa laju ke, bawa medium ke, uh -huh. bawa bawa slow. Kalau bawa slow maknanya okay lah you low risk. You uh -huh. nak selamat. Tapi kalau you bawa kereta laju, you nak high risk, you nak cepat, nak cepat sampai, ah uh, matlamat you dan you ambil sedikit risikolah. Ah uh, jadi you kemungkinan okay. kadang-kadang motor pancit. Mm -hmm. uh, tengah bawa laju motor pancit kena berhenti tepi. Mm -hmm. So there are situations where you kena faham apa risk level you. Jadi kadang-kadang I pun beritahu. I sekarang cakap dengan kita jumpa dekat UKM begitu kan? Mm kita bercerita dengan college student. Betul. Dalam college student tu, dia orang ni sekarang suka kripto crypto lah. Betul. Kan? Jadi kita beritahu lah, kalau you ada RM1,000, uh, letaklah sikit di kawasan-kawasan yang kurang risiko seperti ASB ke salah satu. ya. Tak semestinya kami saja. Eh. Mm -hmm. Di mana-mana pun boleh. Tak haji sebelah. Tak haji. haji pun <laughs> boleh. No problem. Letak duit sikit dalam risiko yang rendah. Uh, yang mana medium tu Katalah saya Waktu saya 18-19 tahun kan Katalah ada RM1000 Okay RM500 Saya letak dekat ASB Letak je dulu lah Pak eh? Selamat InsyaAllah jual hari ni RM1 Tahun depan nak beli balik RM1 uh -huh. Senang Maybe 20-30% Yang medium risk sikit uh -huh. Right Ambil lah yang mana Equity uh, Global ke Hmm uh -huh. Tetapi kalau nak main kripto tu jangan ambil semua lah ambil lah 5-10% je daripada RM1,000 tu. Memanglah uh -huh. tak boleh beli banyak Bitcoin pun. Uh -huh. Tapi dapatlah sikit untuk rasa kan. Uh -huh. uh, itu saya cadangkan lah bila yang muda-muda ni. Tapi bila dah tua je dah kaya sangat dia boleh tukar lah dia punya portfolio tu depending. Bila sebelum dia kahwin tu high risk lah uh -huh. kan. Tapi bila dah kahwin tu oh okay saya dah ada keluarga. Saya kena ya mm -hmm. tak bolehlah nak buat risiko je mm -hmm. jadi dia akan bertukarlah mm -hmm. setiap tahun setiap 2 3 tahun you kena tengok balik you punya risiko kita macam mana setiap stage perjalanan lah. Ah, different different lah. dia bukan satu untuk untuk sepanjang hidup kalau ada satu tak ada anak ada anak ada dua ah. anak tiga anak pun berbeza-beza berbeza-beza ya. risiko dia mm -hmm. jadi kena fikir dari segi itulah jadi kami macam ESMB ni sebab tu kita ada macam-macam produk daripada sukuk low risk juga mm -hmm. aa, kepada equity global quite high risk lah. Mm -hmm. Di mana kami maybe 50-60% memang pergi overseas punya. Mm -hmm. uh, dia tak duduk di Malaysia. Okay. Sebab dia equity global kan. Mm -hmm. uh, memang majority dekat sana. Ini ini adalah unit trust yang harga boleh ubah tu lah. Ya, yeah, yang variable pricing. Salah satu daripada 17 Betul. 6 tu yang fixed price. Dari 11 tu variable pricing. Betul. Eh. Ya. Uh, pun dimanagekan oleh PNB. PNB. Betul. Uh, berbalik sikit kepada uh, share compliance tu. Um, pegangan terbesar Maybank adalah PNB dan by sub extension ASB ke? Yes. Uh, adakah sebarang apa dipanggil lah uh, effort dari pihak PNB dan ASMB dan juga ASB untuk menggerakkan oh, yeah. Maybank itu menjadi lebih syariah compliant memang ada Memang ada. Jadi dia begini. So katalah Maybank tu 100 bilion uh, market capital eh. Cap okay. uh, lebih kuranglah sekarang sebab 90 something. Market cap tu adalah uh, dia punya outstanding shares kat luar tu darab dengan harga saham tu yang sekarang ni uh, dapatlah market cap 100 bilion. 100 bilion ke sekarang ni? Saya lah. <laughs> dia pernah dia pernah reach 100 bilion one time eh <laughs> uh, buka okay. share price dia. So katalah 100 bilion kita letak hmm. uh, 100 bilion. Jadi bila kita invest dekat uh, Maybank ni, kita invest bukan sahaja satu fund ASB invest. Hmm because ASB ini di, uh, di, ditakbirkan oleh PMB. Betul. Jadi dia akan invest. ASB 2 pun ada sikit. Betul. Ya, jadi ada sedikit-sedikit fund pun masuk. Jadi in totality tu mungkin banyaklah. Ada PMB saja banyaklah. Ada okay. banyaklah. Tetapi okay. setiap fund tu ada dia punya percentage. Right. Uh, sebab kita memang kita invest banyak tu eh. Jadi bila kita ada banyak percentage ni, kita akan uh, selalunya participate dengan management. Mm -hmm. ah yeah. uh, uh, yeah. kita akan participate dengan management kita macam Majority shareholder. board members lah. yeah. uh, we will appoint about members right, right. Uh, then we will also macam diberitahu siapa kasih. CEO dia adakah okey tak okey jadi kita akan beri sedikit feedback lah mm -hmm. kepada kita punya investi company ya yeah. then daripada the feedback tu memang uh, sekarang ni memang kita akan slowly akan push diorang kepada More Syariah Compliance ataupun sekarang ni pun kita buat ESG. Hmm. More to ESG. Jadi di mana kita punya prinsipal ni simple. Kerana kami majority shareholder dan kami act on behalf of the unit holder tau. Hmm. Ha? Jadi kita nak direction pergi sini. Jadi the bank ataupun the investor company akan bagi tau, okay ini adalah 5 tahun, 10 tahun plan kami hmm. untuk menuju ke arah More Syariah Compliance atau untuk More ESG. Kita tengok plan tu, kita kata, okay, kita agree, let's move. Tetapi kita tak kacau management dia. Hmm. Sebab kita faham, investor company ni, diorang memang expert in their own area. Siapalah kami nak jalan bank ke, nak jalan macam mana nak cara jual kereta ke. Minta, kita yeah, hire professional. <laughs> We okay. let the professional run the company dan kita akan berborak dengan professional tu. kata, okay, by the way, kita pun minta tolong you go share compliance sikit. Uh, go ESG sikit. Uh, jadi kita akan sentiasa ada. Terutamanya syarikat-syarikat strategi -syarikat, uh, kami by definition 30% ke atas. Okey, berbalik kepada uh, pulangan dia. Um kalau kita tengok pulangan ASB uh, pada baru-baru ini for the past 3 uh, years for example, dia kurang sedikit ataupun ada orang akan kata kurang banyak berbanding dengan tahun-tahun-tahun yang lepas. 8% lebih setahun senang je. Uh, boleh jelaskan? Boleh jelaskan tak kenapa benda ni boleh berlaku? <laughs> boleh. Selalu saya pun terima daripada kawan-kawan. Uh, WhatsApp berapa hmm. tahun ni kan. <laughs> Jadi kita tak boleh bagi tahu uh, berapa tahun ah uh, tahun 2023 punya result lah. Tetapi selalunya goes back to kita punya conversation tadi. Hmm. Apakah fundamentalnya ESB ni? Okey, kita tadi beritahu ah uh, global equity, local equity, hmm. uh, property Uh, fixed income dan juga cash. Okay, yeah? that's mm. five principle. Jadi, sekiranya nak tahu macam mana performance untuk tahun ni, uh, bila kita bagi distribution 1 Januari nanti, mm -hmm. you tengok, fundamentally asset under classes tu akan dictate kita punya distribution lah. Betul. Uh, jadi, mengikut number-number yang kita ada tu, yang performance fun-fun yang kita ada, uh, slightly better than last year. Okay. Mm -hmm. Tapi tak semestinya the result is better. It's just a matter of kita still have two more months to go or one more month to go mm -hmm. uh, before the end of the year. Tetapi kalau you tengok fundamental tu, macam nampak better sikit lah. Mm -hmm. Tapi there's no number for us to to, to comment lah. Fundamentally, orang tanya kenapa dulu dapat 10%? Mm. Oh, okay. Jadi kita kena tengok balik in long term. Dulu I pun tengok kenapa 10% lah. In 1992, 93, 94, 95 tu dulu kalau you ambil loan you punya interest rate pun 8, 9, 10%. Betul. It's quite high, yes. Quite high. Yes, the bailout was high. Betul. Mm -hmm. And so you pay margin pun tak adalah macam 4% versus 8%. No, it's like 6 versus 8 Correct. je. 2% je margin, okay? Betul. But, but still, the return is high. Betul. So, the return has to be high sebab kalau uh, cost of lending atau cost of put deposit mm -hmm. katalah you deposit duit dulu. Mm. Katalah dapat 8%. Dululah, dulu-dulu mm -hmm. lah. -dulu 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 Mungkin setengah pada kita terlalu muda nak ingat masa mm. ni pergi pergi balik tengok bank negara punya rate dulu. Mm -hmm. 8% savings. Mm, savings 8%, 8% FD. 8%. FD. Eh? FD. Mm. Jadi sekiranya invest dengan ASB kita memang kena beat the benchmark. Betul. The benchmark tu memang FD. So kita kena bench lah kalau 8, 10, 12 kita bagi. Mm -hmm. Ya. Kalau ada alhamdulillah PNB bagi bonus lebih sikit. Mhm. Mm ya. Jadi itu dulu. Tapi sekarang ni kalau tengok OPR, kalau tengok cara bank-bank bagi dividen, fixed deposit, 39, 4 mm -hmm. maximum. Jadi cost of funding sekarang ni memang, memang rendah lah. Mm -hmm. Memang tinggi lah. Maknanya interest rate rendah. Jadi kita punya benchmark memang untuk lebih daripada FD. Sebab tu kita follow lah. Kita follow di mana... FD ataupun interest tuun kita follow lah. Jadi walaupun orang ingat in the last 10 years gitu kenapa rendah. Dulu pak cik saya cakap 10%, mm -hmm. 12%. 85, 86, 95, 97 mungkin. Tetapi bila kita di zaman sekarang ni is a new norm interest rate dah tak setinggi macam mm -hmm. tu lah. Jadi kita memang cuba nak bagi sebanyak yang boleh. Mm -hmm. Sampai PNB pun bagi kita bonus. bonus. Yeah? Tetapi memandangkan ekonomi keadaan sekarang ni, yang berbeza daripada 1997 sampai 98 di mana ada financial crisis atau 95 ataupun 85, mm -hmm. jadi ekonomi berbeza, return dia berbeza. Jadi bukan kita tak nak bagi lebih, memang hidup kita dekat ASMB ini memang untuk menolong buat putra dan Malaysia. Memang itu saja kita buat. Mm -hmm. Jadi kita cuba saya upaya lah. Jadi soalan soalan mas according to kita punya asset class, overseas doing well. Mm -hmm. Malaysia, KLCI minus 2% roughly. Agak okay sikit lah tahun ni insyaAllah. Okay. Uh, Encik okay, Muzaffar nak tanya lah. Uh, Ausani shares to ASB, kita tahu berapa banyak, you know, or, sah saham orang beli. Okay, contohlah, contoh. Yang belinya, uh, dekat luasan ni 300 billion. So, ada 300 uh, Uh, bilion ringgit lah yes. yang dipegang oleh betul. Uh, ASB betul tapi kita tak tahu the size of the asset under management for ASB so so, uh, kalau kita ikut contoh tadi it, it could be sebab kita tak tahu berapa it could be the asset size tu sebenarnya cuma 250 billion ataupun it could be 350 billion kita tak tahu Um, So, tapi harga satu unit tetap satu ringgit. So, waktu saya beli satu ringgit satu unit itu, ikut sebenarnya yang saya beli itu cuma 95 sen. Betul. Bukannya satu ringgit. Ataupun maybe I bonus lah, saya beli sebenarnya dia adalah satu ringgit lima sen. Betul. Uh, macam mana nak addresskan this kind of concerns kepada investors okay. yang, yang dia very particular about uh transparency in terms of funds kalau kita tengok dekat uh, normal utmcs dengan deepin funds kan yeah? uh, all these figures are quite transparent so betul. kita boleh in fact nak kira dia punya harga nav per unit tu kena tahu nav dia lah. betul so sekarang betul. nav pun kita tak tahu macam mana betul. nak tahu sebenarnya ya yeah, jadi jadi sebenarnya kita ni memang dipantau oleh securities commission hmm. Jadi semua laporan report, report kami memang diberi kepada Security Commission lah. Ta tapi it's not public lah? It's not public. Okay. It's not public dan Security Commission sebagai penyelia dalam industri ini uh, faham apa yang kita buat dan okay dengan mm -hmm. apa yang kita buat. Dan mereka beri feedback-feedback lah apa yang kita perlu buat. Um, jadi memang kita tak make it public. Mm -hmm. Tetapi memang mandat kita memang nak menolong ramai orang. Mm -hmm. Jadi tak kira dia NAV RM1.5 ke, NAV RM1.5 ke. Kalau RM1.5, kami take the risk. Hmm. Kita bila you nak, you nak jual balik kat saya, saya bagi balik RM1. RM1 juga lah. rm juga. Sebab saya take the risk. Hmm. Ya, kalau uh, RM1.5, saya untung lah. Hmm. Tetapi kepada uh, pengguna-pengguna, dividen atau distribution Guarantee ada insyaallah insyaallah saya okay. pernah tengok email video kata 0% kalau oh, I kata 0% tak payah that's boleh the worst lah that's the worst lah but there's no negative dividend there's no negative dividend insyaallah ada dividen walaupun tak sebanyak yang expected jadi memang konsep fixed price tu begitu mm -hmm. kita janji you beli RM1 dan kalau you nak jual balik I janji I beli balik daripada you RM1 hmm. you jangan risau lah berapa ringgit tu punya NAV kalau NAV dia bawah my risk it's on you okay. it's on me And I make sure I manage my fund properly. Mm. Then kita very transparent kepada SC lah. SC tahu segala-galanya apa yang kita mm -hmm. buat dan mereka okay. Sekiranya mereka tak okay, dia akan dia akan marah kita lah kan. Sebab mm. kita memang highly regulated. If ada bank run, how is ASB going to um, uh, apa liquidate the asset? And then what if kalau tak ta ada? Sebab benda ni dia tak ada. Uh, if I'm not mistaken, ASB is not under PIDM. So PDDM will not Jadi. guarantee our deposits dalam ASB. Yep. So macam mana pula cerita tu? Ah, siapakah yang akan guarantee the depositors punya money? Okay, I tak tahu macam nak jawab in the best way tapi I'll explain to you. Hmm. So bila kita invest tu, kita ada banyak control we put in place. Let's say hmm. kita nak beli uh, saham satu company A. Kita buat proper due diligence, kita tengok siapa owner dia, kita tengok dia punya risiko dia. Hmm. Kita ada third party due diligence teng tengok dan sepatutnya bila kita invest, company tu memang ada peluang untuk grow. Mm -hmm. Tetapi 10 company, maybe satu dua company yang tidak grow lah. Mm -hmm. Tetapi kita pun ada concentration risk. Kita mm -hmm. tak letak semua duit di dalam satu company. Right. Kita ada banyak-banyak company, banyak-banyak sektor. Kadang-kadang kita ada bukan kadang-kadang eh, kita ada automotif sektor, mm -hmm. tenaga, ah uh, energy, mm -hmm. kita pun ada healthcare. Jadi kebarangkalian untuk sektor-sektor satu ni untuk really bankrupt mm -hmm. is low kalau pun dia bankrupt satu company they have no impact on our fund sebab kita memang diversified diversified, diversified. Okay. now sekiranya orang me, apa adakan rumor, -rumor lah kata mm. oh ni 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 rumor do happens tetapi kita minta semua orang uh, check dulu sebelum uh, buat withdrawal lah sekiranya rumor tu betul atau tidak dan selalunya mereka boleh check di SC ke mm -hmm di bank negara ke uh, SSM ke tengok company tu eh mm -hmm. Okay, sekiranya adalah bank run highly likely insyaAllah tak ada sebab kita put banyak kontrol mm -hmm. um, kita akan cuba bagi tahu in holder kita lah ha, kita we need to understand why they they're doing this katalah dia still nak withdraw kita akan withdraw mm -hmm. Um, dan kita akan kita akan jual balik kita akan beli balik sorry kita akan right. beli balik daripada orang uh, dan insyaallah daripada kita 80-an sampai sekarang tak ada yang yang berlaku macam ni lah. Kerana kontrol-kontrol kita yang kita buat waktu kita invest tu adalah bagus mm -hmm. dan working. Dan setiap minggu sebenarnya kita tengok. Setiap minggu kita tengok. Dan sekiranya kita nampak salah satu company tu macam ada problem saja, immediately kita akan buat decision. Sama ada kita nak liquidate dia, kita nak jual balik saham dia ataupun kita buat apa yang patutlah. Jadi selalunya um, tidak ada kes-kes macam ni lah. Mm -hmm. Kerana kontrol kita Alhamdulillah very good. Mm -hmm. uh, tetapi sekiranya ada bank run saya rasa pun mungkin tak banyak sangat orang mm -hmm. panik sikit. Jadi selalunya kita akan bagi tahu bank, kita akan owner lah. Sebab tu dia kita ada percentage cash tu. Betul, ha, 10% ha. tu lah. Ha, 10% tu Jadi kalau 10% tu quite a lot of money juga tu. Uh, jadi kita akan make sure ada people yang datang lah. Saya tak hmm. tahu jawapan tu satisfy you or not lah tetapi generally speaking kita ada banyak control in place uh, very highly unlikely that's going to happen because of uh, satu company bankrupt right. highly unlikely okay uh, so can let's let's move on to something more like herted eh yes. uh, i notice ASMB ada launch a new app Yes. Ah, uh, the the old app was sufficient for me. Kenapa ASMB dia, you know, nak keluarkan app yang baru? Okay, you you know, since to be very recent eh, very in fact very recent uh, semalam baru kita buat, buat uh, re-release. Sebenarnya kita ni memang nak uh, memberi uh, feature yang baik kepada kita punya app mm -hmm. supaya orang Kalaulah yang muda-muda kita tahu yang muda-muda dia tak nak datang kita punya branch, dia tak nak pergi kita punya branch. <laughs> uh, branch pun tak tahu ke mana. Ah, ha, branch pun tak tahu ke mana. Walaupun dalam app tu boleh tunjuk lah, boleh pakai ways. Tetapi memandangkan kebanyakan daripada generasi-generasi muda ni dia memang tak nak datang branch. Hmm. Tetapi dia nak expect semua services ada dalam tu. Hmm. Jadi new app ni membolehkan kita introduce new feature hmm. yang insya Allah kita akan introduce. Somewhere in December. Uh, bila you download app baru ni. Bila kita activate kan the new feature. Adalah benda keluar dekat dalam app tu nanti. Uh, dan feature-feature lain lah. Seperti saya cakap tadi. Hibah. Kita nak buat dalam tu. Zakat. Zakat, zakat. calculator. Zakat. Boleh dalam tu. Jadi kita akan cuba menaik tarafkan app kita. Supaya orang dapat banyak buat transaksi. Tidak datang kepada branch. Kiranya tak mau, Tetapi sebenarnya ada orang datang branch juga. Hmm. Sebab dia tak faham kan. Tapi kita kurangkan itulah. Sebab tu kita introduce new app. It's number one. Number dua, app ni kita buat in 2019. Mm -hmm. Itu saya buat dulu lah. 2019, internal. Dan kita every six months memang kita evolve sebenarnya. Walaupun mm -hmm. orang tak nampak, kita memang evolve dengan app sebab yelah, kalau app tu terlalu lama sangat macam tu, people get a bit boring lah. Mm -hmm. Dia tak nak tekan, tak nak tengok apa ada. Jadi kita memang sentiasa nak naik tarafkan user experience. Mm -hmm. Dan kita nak up to date kita punya app supaya user experience better. Kita ambil feedback daripada orang lah. Kalau orang kata, eh hey, ni I don't like it lah. You tengok kita punya besok nanti kalau orang tak suka, app store kurang satu star. Mm. Ya kan? so. Jadi kita dengar. Bila kita dengar, cakap, oh kenapa orang tak suka? Jadi kita akan naik tarafkan supaya orang suka. Dan nombor tiganya, kita tahu setiap Januari tu, beramai-ramai orang akan buka app. Berjuta-juta <laughs> orang. Dalam pukul tujuh pagi, satu hari bulan. Kalau you pergi satu bulan, tujuh pagi, kita buka counter tutup. Hmm. Public holiday. Hmm. Tapi satu tujuh pagi tu kan, tujuh pagi sampai sepuluh pagi tu, ramai berjuta orang akan masuk. Nak tengok duit lah. Nak tengok duit lah. Tengok duit dah masuk belum kan? Duit dah duit masuk kan? belum? Ha, duit masuk belum? Memang duit dah masuk lah, guarantee. <laughs> Tapi berapa ringgit? Berapa ringgit eh? Jadi kita naik tarafkan kita punya aplikasi ni supaya kat back end pun kita kena naik tarafkan. I see. Jadi kita setiap tahun kita akan buat improvement setengah-setengah unit holder boleh nampak setengah-setengah kita -setengah tak nampak tapi kat belakang engine tu kita tukarlah mm -hmm. supaya dia lagi um, cepat dan official, efficient lah untuk orang-orang yang nak pakai kan app. So tiga sebab lah. Tiga sebab yang bagus uh, maknanya, maknanya ASMB ni memang fikirlah untuk unit holders dia. Betul. In fact we subscribe... Uh, subscribers ataupun investors are the ones yang perlu dilayan lah. Otherwise kita orang tarik duit kita pergi labur tempat lain. Betul, <laughs> betul. Dan saya, saya saya rasa itu satu mandat yang kita memang keep at heart lah. Aha. Memang kita kerja kat sini di ASMB memang nak tolong uh, Malaysian. Mm uh -huh. Pakcik-pakcik saya, adik kakak saya, mak saya is a customer. Of course. Right? Family friends is my customer. Uh -huh. Jadi kita mesti take it to heart lah. Ini, ini serious job. Make sure pakcik-makcik uh, tak hilang duit. Garanti insyaAllah dapat dividen. Banyak tak banyak kita ceritalah lah pakcik-makcik tu. Hmm. Tetapi dividen insyaAllah ada. Progress pun ada lah. Hmm. Memang user experience pun kita kena buat lah. Uh, boleh tanya tak, kenapa nak keluarkan duit daripada ESB ni kalau online maximum limit dia RM5,000 kalau tak salah? Saya uh, rasa RM2,000. RM2,000. Aku RM2,000, aku beli RM5,000. I mean, dia nombor dia berubah-ubah. Itu RM500. Sebab RM500, yeah. orang kata dah RM1,000 lah. Eh, yeah. Sebab RM1,000 kata dah RM2,000. Sebut juga RM5,000 sebab Betul. takut nah. dia naik lagi. Tapi kenapa ada limitation dari segi limit tu sebab In terms of technicality, tak ada masalah nak withdraw RM10,000, RM100,000 dekat bank boleh. Tapi kalau nak keluar melalui app tu, dia limit tapi in the end masuk bank sendiri juga masuk bank ya? sendiri lah ha, betul sebenarnya kita start keluarkan duit ni waktu MCO dulu COVID dulu kan ya? Yes? COVID dulu ya. Eh? Uh -huh. kita tahu then orang nak keluarkan duit tak boleh pergi branch jadi kita bagi dia mula-mula RM500 -mula hmm. lepas tu kita naikkan RM1000 <laughs> lepas tu kita naikkan RM2000 dan yeah. uh -huh. kita akan continuously revise uh, berapa ringgit yang kita kena bagi uh, kita punya prinsip macam ni uh, Amanah Sambil Putra dan produk-produk kami yang lain adalah unit trust punya produk hmm. Bukan saving savings. account. <laughs> jadi sekiranya di bank-bank, you boleh keluar masuk, keluar masuk, keluar Aha. masuk. Sebab you keluar masuk, you nak bayar bil elektrik, hmm. nak bayar bil phone. Jadi you kena keluar masuk hari-hari, nak transfer duit kat kawan-kawan. Tapi kami produk ni sebenarnya is unit trust. Mm -hmm. Jadi kita punya cara kita menyimpan dan invest tu, kena lain sikit lah. Mm -hmm. Jadi kita hanya limitkan kepada let's say 2000 sekarang untuk yang desperate tak nak pergi branch, ambil kita tahu sekarang ni inflasi tinggi hmm kita tahu ayam pun dah telur tinggi hmm. jadi kita tahu orang perlukan duit hmm jadi saya rasa kami rasa eh kalau 2000 3000 tu reasonable hmm sebab ini your investment dia bukan savings tau your hmm. investment ni hmm jadi reasonable tetapi kalau you rasa you nak close 10000 15000 10, datang ke berbranch kami ataupun di agent kami boleh hmm. saja hmm. kita kita bagi keluar personally kalau saya nak bayar tax eh oh, mak, nak bayar tax taxlah 80000 kan Uh, duit tu dalam ESB. Uh, yang tinggalkan sepanjang mungkin tinggal dalam ESB. Tapi pergi pergi branch minta keluar lah. And then betul. Uh, bayar kat IP tax accountant. <laughs> betul, betul, betul. Um, I, I agree. Setengah orang memang begitu. Jadi kita mungkin tahun depan. Uh, this is just a heads up for you lah. Pasal hmm. you, you, jumpa I hari ni kan. insya uh. InsyaAllah kita ada produk baru tahun depan. Uh -huh. uh, 2024 yang membolehkan you uh, keluar banyak By-product. By By-product. By product. Okay. Jadi kita akan fikir macam mana, kita dengar feedback-feedback macam ni, tapi produk sekarang ni, sekiranya kita bagi orang keluar masuk, dia sebenarnya unit trust. Dia hmm. bukan macam savings. Hmm. Tapi kalau kita nak produk tu behave macam savings, kita akan boleh buat satu produk, behave macam savings sikit, dan ada lebih lah dia punya distribution daripada hmm. savings account. Okay. Dan kalau kita buat produk tu, insyaAllah tahun depan, uh, boleh. Okay. Online. Alright dekat dalam app tu I nampak satu feature I nak tekan dia kata belum tersedia lagi instead okay. uh, I mean is that robot advisor ke macam mana yeah we yes correct so we are in a process of building a potentially uh, macam robot advisory like feature Okay sebab kita kita rasa sekarang ni yang uh, yang muda-muda ni dia suka advisory mm -hmm. tetapi dia tak nak jumpa orang <laughs> dia dia nak dia nak advises tapi tak nak jumpa orang. Okay. Jadi kita nak bagi dia service. Kita cuba nak buat sesuatu di mana kita akan bagi dia advisory uh, within reasons lah, mm -hmm. ya. Yeah. Dan sekarang ni kita ada banyak pun competitor. Mm. Kalau tengok competitor start dengan S pun ada, mm. start dengan W pun w, ada. Yes, yeah. Jadi mereka ni telah memberikan advisory juga. Jadi kami uh, walaupun lambat di game ni, memandangkan kami memang 10 juta orang eh. Hmm. Customers, 12 juta orang Customers mm -hmm. um, Kami rasa Kami akan buat Sesuatu feature Untuk orang Akan Bertanya okay, saya, Risk saya tinggi mm. Saya bawa motor laju tadi mm. so, Boleh bagi saya Satu portfolio yang Risiko dia tinggi tak Supaya Saya tak payah fikir Anda adalah professional ASMB dengan PNB mm -hmm. Saya nak Buat kerja saya Saya artis ke mm -hmm. Saya apa ke Biar anda yang jaga Untuk saya portfolio saya But how is this different than Investing dekat dalam Unit trust yang risiko dia Tinggi Ha. Ada equity global ke contoh. Betul. So dia begini. Dia sekarang kalau you tengok uh, katalah hari ni you invest uh, global eh. You buat equity global. Hmm. You tahu risiko tinggi setengah orang akan tengok NAV hari-hari. ini berapa, yeah. berapa berapa berapa. Okey okey aku nak exit. Hmm. Ha? NAV naik hari ni aku masuk dulu 92 sen sekarang ada 95 sen. So I want to take return lah. I want to ambil capital gain lah. Okey, I keluarkan. Hmm. um, bila you buat portfolio perspective, You ambil certain-certain product feature, then you lump it up dalam satu. Jadi orang yang malas nak tengok satu-satu fund ni, uh -huh. dia akan jadikan satu kelompok fund, then that kelompok fund has a certain other risk. Uh -huh. Then orang boleh menggunakan itu sebagai okay, it's like invest and forget type of uh, uh -huh. investment lah. Some people look at the NAV yang very pricing tu, dia akan tengok hari-hari. I -hari. perasan juga tu, ada orang tengok hari-hari berapa-berapa-berapa, they take they take punya gain. Uh -huh. Yang ni tak payahlah. Yang ni you just as a portfolio, you let it run, Maybe mid-term and long-term. Mm -hmm. Dia bukan short-term je. Okay. And then dia tengok lah dia punya percentage gain dia. Percentage gain dia berapa. So lah. I I tahu from platform WNS tu ada orang complain kat saya lah. I mean <laughs> dia complain kat saya pun apa bukan ni <laughs> ya. platform dia kata I invest and then dia dapat negative returns. Especially hmm. waktu ada uh, downturn lah ataupun apa bear market. Uh, dia masuk waktu tu <laughs> tapi dia tak faham completely walaupun dia pakai ro robo pun Betul. AI ke the market is the market turun-turun uh, lah. Betul. Jadi memang expected lah. Hmm. Ha, sebenarnya dia investment ni, kalau you ambil kami punya product fixed price, hmm. the risk is on us. Betul. Tadi kan I cakap yes, kan? Yes. Walaupun dia turun, tapi I janji you, I jual dekat you balik. You nak jual kat saya, saya 100. beli balik RM1. I janji I beli. And risk on saya. And dividend min minimum. Betul. <laughs> dividend minimum zero, maximum dulu-dululah banyak sikit lah. Aha. Tapi kalau you buat variable pricing, memang memang begitulah dia punya uh, dia punya feature produk. Mm -hmm. Bila naik NAV, you make money. Betul. Bila turun NAV, you lose money. Betul. Tetapi you punya investment objektif tu kena panjang lah. You tak boleh tengok hari ni saya nak invest, besok nak buat duit. Mm -hmm. You kena tengok, okay, this is a three-year plan mm. for me. In that three years, kita ada seribu hari katalah, tiga ratus ribu hari ya. Eh. Satu hari kena naik, satu turun, iyalah. Mm. Tetapi you punya objektif, seribu hari betul Jangan takut. Because you can maintain you punya objective. Kalau that is your objective, hmm. then I tanya you tadi you boleh motor laju ke slow. Hmm. Uh, kalau you motor you laju, high risk. Hmm. Kalau high risk, dia punya graph memang macam ni lah, hmm. tinggi lah Atas betul. bawah, atas bawah. Tetapi kalau you motor slow, dia punya graf kurang sikit macam tu je lah. tapi dia tak naik turun dia naik turun juga Betul? tapi dia sikit-sikit sikit apa sikit, sikit. Baik, waktu tanya soalan tu waktu dia tanya lah dia tanya dia sini, aku ni apa lah, bawa laju ke lambat okey dia mengaku dia bawa laju okey dia ingatkan dia high risk lah ha. the moment graf dia turun dia terus kata alamak Betul. turns out turns out aku ni low risk Betul. Now i want to chase sebab ada soalan macam ni eh, daripada api uh, youtube ha. dia tanya ai tapi tak apalah nak, ha. eh, nak eh, boleh, tengok boleh, Encik cik boleh. Boleh, boleh, boleh jawab tak Hai uh, Faiz, Ay, Encik Muzaffar. <laughs> boleh tak dapatkan pencerahan I have invested in unit trust fund through EPF, yang pengeluaran EPF account yep. satu tu. Tapi dah 3 tahun, exactly macam Encik Masafah cakap, stagnant, tak jadi apa. Tak turun, tak naik. Maybe dia turun, lepas tu naik, lepas tu dia naik pun setakat dia setakat okay. par value je. Uh, should I pull them out and you invest in EPF ataupun sleep on it and check back in 10 to 15 years? <laughs> macam mana tu? Okay, so normally bila orang invest ni, dia ada objektif sebenarnya. Hmm. So, kena kena clear, eh? kena clear. Setengah orang tu katalah tadi kita cerita pasal student tadi ya. Hmm. Lagi lima tahun je nak kahwin. Hmm. Contoh eh. Hmm. Ataupun lima tahun je nak beli rumah lah. Hmm. Nak beli rumah RM300,000. Contoh eh. You nak RM30,000. Kan? Jadi 100%. you punya savings tu memang RM30,000. Kalau hilang RM30,000 tu you tak ada rumah lah. Hmm. Jadi you kena cari investment yang you rasa okay. Hmm. Yang orang macam ni mungkin dia kata okay saya nak buat maximize. Saya maximize return saya. Tetapi macam saya cakap lah dulu waktu saya muda risiko saya tinggi. Hmm. Sekarang bila saya dah rasa saya tua sikit, saya nak tukar sebegini risiko. Hmm. Jadi dalam hal begini, mungkin patut dia fikirkan adakah risiko ni dia boleh terima lagi dalam masa 2 3 tahun. Hmm. Kalau risiko ni dia rasa I cannot take it anymore, hmm. I punya jantung sakit, asid atau apa-apa, jantung sakit. Hmm. Then reconsider hmm. to switch into a different risk portfolio. Hmm. EPF <laughs> uh, whatever whatever yang you rasa so, sesuai. Itu sebab duit daripada situ lah kan? Uh, you return back to the EPF. Uh, Ataupun ambil atau ambil bond fund. Atau ambil bond fund. Yes. Yeah. Tetapi dalam uh, investment ni, kita tak boleh harap hari-hari nak buat duit. Mm. Sebenarnya lah. Eh, mm -hmm. Kita pun tak boleh harap hari-hari nak buat duit. Uh, company goes up, company goes down. Mm -hmm. Economy went well. Sometimes economy not so well. Mm -hmm. Tapi kalau you invest in long term, chances are you are still... It's a macam bull market in the long yeah, term. Yeah, term yeah. Lah. So, I in see. long term, you still okay. Tetapi, there are times when you kena tukar you punya risiko. Hmm. Dulu you muda, sekarang you dah ada family. Oh, risiko lain. You tak boleh nak risk lagi. Jadi, you kena try to talk to anybody of your advisor mm -hmm. uh, yang boleh tolong. Mm -hmm. Macam you. Faisal <laughs> <Okay>, Faiz <fans, fans, laughs> boleh tolong. Ataupun, jumpalah kami punya advisor dekat branch. Tanya, macam oh, mana nak buat? Eh, SMP ada advisor? Di branch sahajalah. Di branch sahajalah. Uh, sahajalah. Kita sebenarnya bukan advisor like Advisor-advisor. Kita akan bagi advice, oh begini risiko. Kalau begini risiko, ini adalah produk-produk yang boleh buat. Tetapi kita hanya boleh buat mengena, uh, melalui produk kita saja. So, saya kena bagi I kena bagi caveat lah. Saya mm -hmm. tak boleh kata, oh you kena keluarkan ni, you pergi beli satu lagi orang lain yang start dengan P itu. Tak boleh lah. Mm -hmm -hmm -hmm. Kita akan kata, okay. Within the portfolio yang you ada, kita ada 17 produk. Mm -hmm. Jadi, sekarang ni, you, kalau you rasa produk ni tak sesuai dengan you, kita boleh tolong you switch. Mm -hmm. Switch produk. Ha, jadi kita boleh tolong you dekat branch macam mana you nak buat. Jadi kita akan bagi advice macam mana nak buat. Kita sebenarnya dekat branch kita tu kita tak ada commission sebenarnya. Hmm. Staff saya semua tak ada commission. Even for the uh, yang yeah, variable price punya? tak ada commission. Kami oh. adalah gaji. Jadi kami punya advice uh -huh. memang betul tak nak duit dia. sebab kami memang tak ada tak ada commission. Kami May yang... I ask if uh, this yang yang variable price ni dia ada surcharge charge tak? Dia ada sales charge, okay. tapi kadang-kadang kita ada promotion. Promotion? Berapa, ha. berapa kalau promotion? Kadang-kadang zero ISC Oh, zero? Kadang-kadang oh. zero ISEE um, sebab kita nak menggalakkan orang uh, invest. Uh -huh. Contohnya katalah fund tu kita tengok uh, dia ada potential ataupun ramai orang uh, cuba nak keluarkan duit. For whatever reason, dia takut ke kan? Dan kita nak fund tu uh, continuously ada liquid mm -hmm. masuk duit kan? Kadang-kadang kita bagi zero ISC I I see, I see. Jadi okay. kita tengok fund manager mana lah Kita ada 17 fund mm -hmm. Jadi fund manager kata Eh um, Can you do promotion On my fund tak Kata okay On Kita buat promotion on the fund And then they akan Be able to replenish Or whatever that require to mm -hmm. uh, Do asset allocation balik mm -hmm. uh, Jadi itu Kadang-kadang okay. ada 0% IC. Um, Ada yang kita uh, Bagi free switching Free switching okay Then macam-macam lah Tengok promotion lah Jadi datang ke branch tanya Uh, you say that you need the uh, liquidity dalam all these other funds. But uh, baru-baru ni, uh, ASB 1 dan 2 telah menaikkan dia punya limit from 200,000 to 300,000. So, so, macam, eh, aku ada duit ni. Tak apalah, instead of masuk dalam variable price fund, uh, very conservative, Maksimum sekali balik dalam SP1 dan 2 yang ada new allocation of 100,000 and 100,000. Uh, is this good for the uh, investors? So, kenapa dinaikkan dia punya limit? Betul. Sebenarnya ramai orang tanya, eh, kenapa maksimum 100,000? Dulu lah. Dulu? Lepas tu kita naik, okey lah, 200. Kenapa 200 saja? Hmm. So, ada ada juga orang tanya sebenarnya. Tak ramai, tak ramai. Hmm. Tapi ada orang tanya. Jadi, kita kata, okey, kita naikkan 300,000. Dan um, sebenarnya RM300,000 ni bukan untuk semua orang pun sebenarnya mm. Jadi ramai orang tak ada RM300,000 cash pun nak letak tak, tak dalam tu Jadi kami bagi peluang kepada siapa yang ada tu letak RM300,000 dan that's it mm -hmm. Kita tak bagi dia maksimum Jadi macam saya cakap tadi walaupun fund tu besar kita capkan setiap individu Walaupun you billionaire for example Billionaire macam you pun hanya boleh letak RM300,000 je mm sebab saya nak bagi peluang orang-orang lain juga uh -huh. jadi kepada orang-orang um, lain yang tengok oh aku dulu tak mampu lah tapi sekarang aku mampu lah uh -huh. ok ambil kita tak buat unlimited uh -huh. kalau kita buat unlimited nanti seorang tu akan masuk 200 juta jadi kita buat rm 300 ribu untuk bagi semua orang sama rata uh -huh. now fund size akan jadi besar betul uh -huh. tetapi it's manageable sebab kita dah kira dah uh -huh. kalau kita tengok pun yang impactnya Um, tak banyak sangat yang saya nampak yang kaya-kaya tambah pun. Yang yang dah sampai RM200,000. Ah yang sampai RM200,000 tu. Dia punya kuota ah, tak, tak ramai sangat. Tak ramai sangat. Sekarang ni maybe 20-30% daripada orang yang dah penuh uh, oh, top up balik. Top up balik. Ah, jadi dia macam, yelah tak ramai orang lah. Cuma yang ada pun sikit-sikit dan kita terima je lah. Tetapi ini macam satu aspiration lah kepada yang lain. Hmm. Okay, dulu aku tak boleh sekarang aku dah naik. Okay, jom. Kita slowly invest, invest, invest. Jadi kita nak bagi um, semua orang merasa limit tinggi tetapi kita tak nak bekerja untuk satu orang. Hmm. Katalah tu orang tu kaya kan, jelah satu bilion kan. Hmm. Ha, kita tak nak bekerja untuk kita nak bekerja untuk semua. Tapi SB3 tak ada limit eh? SB3 tidak ada limit sekarang ni. Hmm. So, kalau orang-orang billionaire tu, dia boleh letak kat situ? Eh? Uh, boleh. <laughs> tapi, <laughs> tapi kita akan tengoklah siapa dia lah. <laughs> ada risk factor yang yeah, ex yeah, ada, political ada, exposure. Uh, ya, yeah, betul. betul. Dia It, yeah, amla uh. Kita very serious sebab kita punya amla hmm. Kita tak nak orang yang uh, ada kena-mengena money laundering. Dan hmm. uh, high risk lah. Kita akan hmm. tengok juga. Okay. Uh, cakap pasal yang limit Zainik sampai RM300,000 tu, itu tak termasuk ASB Financing eh? selama Financing maksud. tetap ke rm 200,000 yeah. tetapi kali ni orang yang buat ASP financing 200,000 tu dia boleh lagi top up cash. Yes. So macam mana? I mean what do you think about ASP financing? Is it good or bad for ASNB dan juga for the apa pelabur? Okay, saya rasa subjek ASNB financing ni memang dah lama orang cerita. Um sebenarnya saya pun ambil ASP financing. Hmm. Saya pun ambil. sebab saya nak experience hmm. macam mana nak nak bayar ambil utang. bayar hutang <laughs> macam mana dan dan segala-galanya. Jadi apa yang saya rasa dia macam ni. ESB financing ni kalau you nak buat margin against return dengan the bank punya rate mm -hmm. it's not the right thing to do. Mm. You tak boleh nak beat the margin because this is a long game. Mm -hmm. Okay yeah? Kalau you contohnya, I bagi example lah. Eh? Macam saya cakap tadi, orang tu nak kahwin, nak RM30,000 mm. cash dalam masa lima tahun. Mm Dan -hmm. dia sanggup bayar, uh, let's say RM5,600 sebulan. Mm. Kalau you nak ambil ASB loan, ASB financing, RM30,000. Mm -hmm. 5 tahun. Mm -hmm. At the rate of let's say 4 point whatever Maybank bagilah sekarang eh. Mm. Four plus lah. Then you sanggup bayar RM500,000. InsyaAllah rm 500 Uh, yeah, lah, sorry. sorry Jadi dalam masa 5 tahun tu you dapat you punya RM30,000. Mm -hmm. Boleh beli rumah. Mm -hmm. Okay. Menggunakan instrumen tu, Okey, sebab sebenarnya bila you tengok, I pun tengah buat calculation lagi tu. Hmm. I tengok, okey, katalah saya ambil loan 60,000. Saya saya nak beli rumah 600,000 eh, 10%. Hmm. Saya ambil loan 60,000 untuk 5 tahun. Um, uh, rate 4 plus. Hmm. Saya bayar 1,100 lebih sebulan. Hmm. Okey lah. Ya? Jadi, bila at the end of the term of of 5 tahun tu, uh, maybe saya dapat, dia tengok rate lah, kalau macam 4%, maybe RM73,000. Hmm. Hmm. Hutang RM60,000, dapat RM73,000. Hmm. Okay, ya? Eh? Kalau RM4,500, kita dapat RM75,000, RM76,000. So, depending on kita punya dividend per annum average. Hmm. Tapi kalau you tengok yang you bayar bank tu, setengah daripada you punya value tu is actually bagi dekat bank lah. -hmm. Yeah. Bagi dekat bank lah sebab you minta dia financing kan. Hmm. Jadi, dia bagi dekat bank. Net-net, you still make. Net-net, you, you still make. Net lah. Tak banyak sangat lah. Tapi, loan tu you bayar pasal you ada interest you dapat sikit positif tetapi sekiranya you punya objective is nak nak ambil dividend uh, distribution 5% saya punya uh, loan 4% hmm. saya dapat margin 1% hmm. saya nak buat begitu that's not the right instrument that's the wrong thing to do hmm. that's the wrong thing to do then you're not doing justice to people like us sebab saya bekerja untuk bank saya bukan Betul. bekerja untuk you kan. Jadi bank dapat 4% eh, ya. Ha, saya hmm. memang nak kerja untuk unit holder. Pak hmm. cik, adik beradik. Saya bukan nak kerja untuk bank. Saya memang invest dekat bank. Hmm. Itu cara saya nak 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 kerja eh. Tetapi itulah kita kena practical lah. Hmm. The question is is it good for or bad for AS, ASB, ASNB? Um kalau ramai sangat orang yang cuba nak beat the margin, make margin tu hmm. is bad for us. It's hmm. not meant to be that way. Kita sebenarnya nak tolong orang. Hmm. Tetapi you holder yang yang cuba nak beat the game ni spoiling the market for the rest of the other people yang betul-betul nak beli rumah. Hmm. Ada 5 tahun nak beli rumah ni, kita nak save 60,000. Dan cara paksa save adalah menggunakan sama ada you masuk duit bulan-bulan dalam account you atau you masukkan duit bulan-bulan dalam saya punya account Hmm. Then kenapa tak boleh ASNB encourage people to just uh, melabur melalui cash dalam ASB? Memang ada. Kita ada auto labur. Betul. Kita yes, ada auto yes. labur sebenarnya. Dalam auto labur tu you boleh buat Uh, uh, apa ni uh, sebulan seribu ke betul. macam saya cakap tadi kan jadi terpulanglah kepada unit holder tu mm -hmm. ya yeah? yang facility yang kita ada ni is untuk katalah you ada banyak uh, apa tu dealing dengan bank dan mm. you rasa you rasa okay i okay nak ambil loan boleh tetapi mm. kita menjalang jarang minta you buat cash sebab bila you buat cash you tak payah bayar the interest betul you dapat bulat-bulat you punya duit betul. at the end of the year tetapi kalau dia punya beza dia macam ni. Beza dia, hari pertama, you ada RM60,000 dalam account. Mm -hmm. Kalau ambil loan. Kalau ambil loan. Hari pertama, you ada zero. Minggu, bulan pertama, you ada RM1,000. Lepas mm -hmm. tu, RM1,000, RM1,000, RM1,000. Kalau you invest pakai cash. Kalau you invest pakai cash. Jadi, you kena kira sendirilah. Betul. Outcome dia. Berapa outcome berapa tahun, berapa interest dia berapa tahun, dan berapa estimated dividend yang kami bagi mm -hmm. berapa tahun, you estimate. Yang mana lebih baik daripada sana. Mm -hmm. Tetapi, kalau macam saya cakap tadi lah, kalau you kira nak beat the game tu, Tok Majin Tok that's not the right product for you. Um, uh, in that case, then eh, is there possibility for ASMB into just cancel off all this uh, apa uh, financing program? Uh, sebab I tengok dekat dalam ASB2 pun pembukaan untuk financing pun sikit-sikit dia sikit. tak ada pun ambil lah siapa nak boleh ASB1 dia penuhkan ASB2 dia penuhkan Tentang ASB3 pun dia nak juga yeah. tapi that's not happening is there possibility any plans untuk just stop it yeah, dia macam ni tau dia ni macam gula ha ataupun kalau you minum kopi ni kan dia macam kafein. Hmm. Bila kita dah bagi kafein, minum kopi hari-hari hmm. kan kita tarik balik kopi tu kan hmm. menggigil lah. <laughs> menggigil kita sebagai individu eh. Hmm. Jadi kita akan slowly encourage people hmm. pergi otolabo, hmm. Invest bulan-bulan hmm. mengenai potongan melalui potongan gaji. Hmm. Kita akan cubalah. Yang di bank pun kita akan minta bank turunkan maintain dia punya rate. Hmm. Tetapi kita akan bagi tahu bank Bukan kita kata tak nak jual banyak sangat. Kita kata cool down sekejap. Hmm. Tetapi dia semua demand ni. Demand ada Demand. Kalau orang nak caffeine tu, dia tak kira you perlu kopi, tak perlu kopi. You akan beli kopi juga. You rasa juga. Sebab so, the bank is packing a lot money. I bagitahu kenapa ya. Eh? In my opinion, uh, between rumah dengan ASB, honestly, Encik Mazzafari rasa mana lebih risky as an investment asset? Mana lebih risky? Rumah atau ASB? Uh, from a ASB product? Uh, ASB itself lah. Financing or ASB itself? Uh, as a As a financing lah, as a as a bank as a banker, which one is more risky for you to? Oh, kalau to as as a banker, yeah, the house is more risky. The house is more risky betul. Asing juga sebab itu jauh do. Bukan apa sebab rumah kalau. Uh, apa pembeli Moment atau peminjam ha. tak bayar bukannya dia boleh ambil terus jual boleh tapi dia nak kena han, bagi notice bagi suat lawyer banyak nak kena buat nak kena apa nak kena hantar lelong lelong pun tak semestinya terjual pada harga apa reserve price betul. kadang below and then the bank will have to eat up the loss betul okay so let's say lah rumah tu uh, lelong uh, apa sorry uh, beli pada harga RM500,000 valuation hutang pun RM500,000 lah kita anggap 100% loan tapi dilelongkan pada harga RM300,000 because all the uh, market conditions and what not betul so bank tu kena makan RM200,000 100,000 ringgit loss. dia boleh bankruptkan si peminjam tapi tak sebab dia bankrupt je lah. Peminjam tak ada duit nak bagi, tak ada duit nak bagilah. Tapi ASB, 2 bulan tak bayar, bank dah jual terus. Betul. Tak ada loss. Betul. So, risiko dia adalah lebih rendah. Tetapi Betul. kenapa kadar pinjaman dia tinggi yeah. berbanding rumah? Betul. <laughs> Itu saya tak faham. Jadi, setiap tahun uh, saya jumpa dengan CEO of the bank lah. All the banks? Uh, Suang-suang. suang <laughs> Kita jumpa suang-suang. Okay. Dan kita bagi uh, kita punya opinion lah. Mm. Tapi bank ni dia adalah peniaga betul? Dia peniaga. Tua setuju? Jadi seperti orang yang berniaga, dia set dia price. Dia okay. eh, set punya price. Mm -hmm. um, kita sebagai orang yang memberi katalah kita nak jual ayam lah. Uh. I bagi ayam dia nak set the margin. Did, ayam. dia kenai you uh. are supplier. Ah, uh, so I supply the product then whatever margin that they want to make they will decide tetapi saya akan bagi tahu orang eh, ini terlalu tinggi uh -huh. sebab kita punya holder ni is mass market so based on the conversation bank akan dengar sometimes <laughs> then dia then dia akan turunkan um, interest rate uh -huh. untuk ASB financing right dia akan uh, macam recently saya rasa kalau you pergi dekat bank you kata saya tak mampu nak bayar uh, saya nak minta kurangkan rate boleh hmm setengah setengah bank dua tiga bank bagi mm hmm tapi you kena pergi dekat bank. Tapi It's an like individual punya effort lah. Bukan Indib yang bank, eh, bolehlah semua turun. Tidak. Ada, kan? tidak. tidak, tidak. So for as long as the people, uh, bukan nak kata ignorant lah. Tapi uh, ignorant lah in that sense. Maknanya tak tahu benda boleh buat. Betul. For that long lah dia akan bayar kadar Betul. pinjaman yang tinggi. Betul. Daripada apa yang dia patut bayar. Betul. Dan bila OPR naik, you akan tengok dia akan naik balik. Automatic. Yes. Dia akan cepat naik. Jadi you kena, sebagai individu yang ambil loan hmm. financing, you kena perhatian lah. You kena tengok berapa rate jumpa bank, hmm. saya tak mampu, saya nak kurangkan. Betul. Yeah. Um, kita juga bagi tahu bank lah, benda-benda um, macam ni, kita kena tengok long term. Hmm. If you lose a customer, today, hmm. customer will not feel like you are a good partner to them. Hmm. Hmm. Kan? Customer kata, saya bank A. Bank A hari tu, saya ambil loan tinggi lah. Lepas tu, tak nak jumpa lah bank loan pasal bank A sebab dia kata dia punya loan tinggi sangat saya akan pergi bank B mm -hmm. jadi from the bank perspective they will lose the customer also mm -hmm. walaupun tak ada risk from a financial perspective tapi there risk of customer tak nak datang kat bank dia lah mm -hmm. jadi kita akan bagi beritahu bank dan kita sebenarnya gula ni kafein ni datang daripada dua side satu daripada bank satu daripada dari unit holder lah mm. customer saya lah so customer ni nak cubalah kan tak ada duit nak RM60,000 immediately mm. masuk dalam account sekarang okay sugar tu, mm -hmm. caffeine. Bank pun sama juga. Mm -hmm. Zero, almost zero risk. Mm, almost zero, zero risk. Services. Dia pun ada juga caffeine. Jadi kita memang slowly um, telling the bank, this is not the future lah. Mm. Tetapi, it's going to take some time. Actually, tadi kata dia dua uh, the unit holder and the bank and then actually sebenarnya satu lagi the banker <laughs> tak sebab um, you know it's their KPI I, I to do lah tetapi ada banker yang pergi cerita pasal rolling dividend yes. uh, so so they say it's free money. Of course lah, recently dah tak boleh buat lah sebab so, the the dividend is, bukan nak kata so low. Kalau you pakai cash, no problem. 4.65% is comparable to EPFs 4.75% of 5.35% or higher than haji 3% and as 3.1% and SSP and 3%. Tetapi bila dimasukkan sekali dengan uh, apa the, the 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 pinjaman kadar pinjaman tu dia dah jadi very small margin. Okay. Then uh, ASNB dan ASB will be working hard just to fit the bits. Betul. Betul. So dia, dia Dalam industri ni Memang dia Macam tu Kalau kita jual insurance pun Kadang-kadang hmm. uh, Because it's commission based For the agent hmm, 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 hmm. Uh, They tend to push harder Than normal lah So again Kita memang work with the bank On a quarterly basis Kita memang jumpa hmm. bank Kata okay What's the performance Kenapa ramai sangat Orang yang redeem balik hmm. Especially uh, On the 2nd of January Yes <laughs> Because dia dah habis lockdown Dan 2nd January Tak boleh request untuk Jual In fact uh, Disember pun tak boleh. But the the sell off will happen in January. Ah yes. Tetapi sekarang ni kita tahu memang akan berlaku dan akan terus berlaku every single year. Every single year kita hanya boleh bagi tahu the bank as part of the bank KPI. Kita pun ada KPI untuk bank eh. Hmm. Bukan bank saja KPI untuk dia punya sales person tu. Hmm. Kita pun ada KPI dengan bank. Hmm. Kita tengok berapa banyak loan you jual, berapa banyak loan yang telah diredeem. Hmm. Dan berapakah tenure loan-loan tu? Adakah tahun pertama dia redeem? tahun kedua, tahun ketiga, tahun empat, kedua lima. Jadi daripada situ kita akan tahu yang ini you jual mungkin tak as efficient. That's why kita akan ada conversation dengan orang. Jadi in the long term, it's uh, something that kita nak slowly reducekan caffeine atau gula ni lah. Uh, tetapi it's not hari ni boleh buat atau besok boleh buat. May, may, I suggest lah, you know, um, maybe make the quota smaller. Last year, maybe Bank M dapat, I don't know what's the number, maybe a uh 10 billion allocation for loan now dia dapat 6 billion and then the year after 4 billion and then uh, zero meaning whatever yang ada tu ada tapi kalau dah redeem tak boleh ambil lagi uh, maybe i'm just suggesting <laughs> no that's a, it's, a, it's a good idea in fact we are looking at it and we have done adalah kita buat sikit-sikit right. sikit, uh, cara di mana kita nak cuba kontrolkan uh, redemption because they cannot afford ni kita memang mm. cuba nak buat um dan juga kita bagi title KPI lah kepada bank sekiranya you boleh jual variable pricing X hmm. then, then you dapat the quota then you or? dapat quota lebih sikit. I see, I see. Selagi you tak boleh jual then we put a quota less. So hmm. there will be an inter inter relationship between how much they can sell. Kemudian kita ratio. Kalau you boleh jual 1 billion dan ratio dia kita bagi katalah uh, setengah billion loan. Hmm. Bentuk, eh? Kalau you buat 2 billion kita bagi. Jadi so, ratio dia akan sentiasa naik turun. Right, right, right. Kita akan okay, ikut. Tu cara satu lagi lah. Mm -hmm. Tapi macam saya cakap lah tadi, bila saya pun ambil ambil financing, yes, financing sebab yes. saya nak experience macam mana dia buat. Sebab tu saya tahu macam mana nak kurangkan uh, ni interest rate. Hmm. saya okay lah, pergi jumpa saya punya advisor, eh hmm. minta tolong lah. Tinggi sangat lah hari tu. <laughs> dia kata, okay, you see this form. Okay, I see form. Dia ada form eh. Uh -huh. You see form, submit. Kemudian dia kata, okay, Cik Muzaffar uh, dapat kurang sikit. Oklah, okay hmm. As a breather, okay. Alhamdulillah hmm. Tapi saya tak ambil banyak lah Saya ambil sikit sebab nak nak try, try nah. Kita hmm. bila kita jual gula-gula ni Kadang-kadang um, Sebenarnya kita tak jual gula-gula tau Kita jual pil yang pahit sebenarnya hmm. Investment ni is not something that people would like to do hmm. They would rather beli handphone right. They would rather minum kopi enjoy. Yes. enjoy beli kereta Daripada invest hmm. Jadi bila kita jual benda-benda yang macam pahit susah ni um, Kita pun kena try lah kita punya produk Hmm. Ya? Jadi kita kena try. Kita tak boleh kata you beli tapi kita tak nak try. Jadi kita tahu semua produk kita. Sebab tu saya ambil financing nak tahu produk kita macam mana. Okey Encik Mustafa, ni soalan cipu mas ni. Um, like kita pun dah nak dekat ke bulan Disember. Announcement for ASB punya dividend always happens. I, I believe it's 20th of December of every year. Or maybe a bit later than that. Depends on the day of the week agak-agak uh, berapakah ha? yang kita orang boleh expect? Is it higher, lower or the same as 2022 punya investment? Okay. Number one, saya tak boleh bagi tahu kerana <laughs> saya pun tak tahu. Belum lagi, kita belum close account. Okay. Jadi kita tak tahu. Macam saya cakap tadi, um, you tengok dia punya fundamental asset dia. Mm -hmm. Kita tahu kita tujuh 8-10% overseas. Mm. Overseas, uh, SP500 increase by double digit. Mm -hmm. Positif lah. Uh, allocation dekat overseas berapa? Let's say 10, 8 to 10%. 8 to 10%, okey. okay. Katalah naik. okey. eh. Hmm. Double digit. Maybe 10 to 12% kalau hmm. untuk punya naik. KLCI minus 2%. Hmm. Allocation much bigger lah. Uh, much bigger. Minus 2%. Jadi dia akan offset lah. Hmm. Akan offset. Um, bond, Alhamdulillah okey. Fixed hmm. price bond okey. Right? Mm hmm. Jadi from that initiative you can make your own guess, intellectual guess where it's going to go lah. Mm. I I sebenarnya tak boleh bagi tahu sebab I memang tak tahu dan mm. kita belum close account lagi. Anything can happen. Mm. We have mm. uh, another one month to go and eh? anything can happen. Tetapi one thing that I want to inform lah. Mm. This year kan, mm. kita ada sikit different. Oh. Okay, dulu uh, dulu kita akan tutup account you tak akan boleh invest 10 hari. That's right, that's right. But during lockdown yes. Sekarang kita akan tutup sekejap saja, 22 bulan sampai 25 bulan. 26 boleh masuk duit balik. Okay. You can invest balik. Boleh dan, dan satu hari bulan tu kita akan kira sebagai duit yang you masuk. 26, 27, 28 tu. As the first day. dan you boleh dapat you punya better dividend. Ah. Selalunya orang akan masuk 2, 3 hari bulan. Aha. Kalau nak tambah kan 2, 3 hari bulan. Jadi you lose 1, 2 hari. Betul. Sebab dia minimum monthly balance kan. Hmm. Jadi kalau you masukkan 26 hari bulan sampai 30, 30, 31, 30. Uh -huh. You boleh masukkan duit? Boleh masukkan duit. Yeah. And then it will be counted as part of the monthly minimum balance for January of the following year. Yes. Uh, yeah, Actually a lot of people are complaining about that lah. They nak masuk duit, nak kejar kan, uh. tak dapat. So hari ni yang kita tutup waktu Christmas sajalah. 25, yeah. 24, 23 Sabtu tu, uh -huh. tengah Jumaat tu 22. Jadi 3-4 hari je kita close sebab kita, dia sebab apa kita close ni sebab kita sebenarnya nak nak kira dividend untuk 10 juta orang. Hmm. Dan kita ada proses kira, audit, make sure dia kira-kira betul, nombor semua keluar, bila kata okay, baru kita jalan. But I have a question lah, between 26 to 20 or 30 of December tu, kalau dia keluar duit, monthly minimum balance for December tu, keluar okay. ikut tu ke? Good question. Actually... 26, 27, 28, kita tak benarkan keluarkan duit. Oh, tak, masuk boleh? Masuk boleh. Ya, <laughs> <laughs> yeah, sebab kalau kita keluarkan duit, dia akan uh, mengacau kita punya calculation minimum yes. monthly balance of December, December tu. Yes. Uh. Sebab saya dah kira dah. Saya uh. dah kira for you. I during as, the Christmas uh, tu. I assume uh, 22 hari bulan tu kan, uh, katalah you punya uh, monthly balance 200 ribu, katalah. Mm. Kan? Jadi, I akan bagi dividen untuk RM1,000 lah. Tapi RM28 nak keluar. Ha, kalau, arti, kalau, kalau, dibenarkan keluar kan. Kalau dibenarkan, I kena recalculate lari lah. Ha, tapi tak dibenarkan. Tak lah. dibenarkan. Masuk balik. Ah, masuk balik. Sebab kalau I kena calculate balik, aku kena calculate semua orang. Ha. Jadi, dia akan memperlambatkan kitanya proses ha. untuk bagi distribution. Christmas ada ambau? Kalau ada, boleh masuk waktu ha. <laughs> itu. Ha, kalau, kalau ada lah kan. Tetapi, dia itulah. Saya saya rasa dia pro and cons. Eh. Ha kita memang nak bagi you minimum monthly balance of december as of 22. Hmm. Jadi kalau you keluarkan duit pun memang tak sebenarnya tak, tak boleh lah. Tak boleh. Sebab tu kita tak benarkan sebab I dah kira uh, untuk you siang, siang Yes yes yes. Awal-awal dah -awal kira. Tapi before 22 nd tu boleh lah macam keluarkan 20 hari bulan. Boleh. Then monthly minimum balance will be will based drop, on that which lower which is based on the 22nd. I think I know what's the dividend. May I venture a guess. Ah uh, boleh. It's more than 0%. Alhamdulillah. <laughs> <laughs> I think you <laughs> I think you are absolutely right Alhamdulillah I think you are absolutely right <laughs> Yes uh, Thank you very much uh, Encik Muzaffar Itu dia uh, The special guest for today uh, Kita dapat daripada Encik Muzaffar Osman ya. Eh? Uh, the CEO of ASMB So Kalau I duk cakap-cakap pasal ASMB ke Sometimes I cakap ada I cakap benda yang tak baik Adalah kadang-kadang The material balance tu can be a bit confusing I kena yes. cakap over and over again Betul. In fact when I started this channel Uh, most of my videos were about ASMB. Iya, yeah, betul. Uh, I, of them. I percent. I was like, uh, itu je lah yang uh, I wanted to start uh, talking about them because it's easiest uh, to talk about ASMB. Calculation di kanan kita pun belakang, I tahu lah from the back of Uh, and then bila orang dah bertanya pasal credit card lah, rumah lah, then I macam, uh, ASMB nak cakap apa lagi? Macam tu je lah kan? Okay. Then kita buat topik setiap tahun sajalah bila <laughs> bila betul. dividend keluar. But it all started with uh, ASB, ASB financing dan ASMB lah. Alhamdulillah. Hmm. So it's an honor for me to actually to be here dengan you. Since you started talking about ASB, ASB2 dan ASMB. Hmm. Um then I pun perhati YouTube channel sebenarnya. I, I dah lama dah tengok YouTube channel. Dulu um I bukan CEO lah. Hmm, hmm. <laughs> Jadi I belajar lah juga sikit-sikit hmm. eh. Jadi bila dah CEO ni pun I pun tengok juga. Dan kadang-kadang some of the content pun bagus juga untuk untuk orang yang bukan finance related punya kerja. Hmm. Dia nak tahu simple concepts. Hmm. Uh, okey ke tak okey. Mm -hmm. Jadi, I think you punya channel helps a lot of people. Dia macam ASMB. Kami memang bekerja untuk anda. Mm -hmm. Dan you pun, bila you buat content, memang untuk user to understand. Mm -hmm. Kita punya vision sama. Alhamdulillah. Jadi, kita memang lain lah. So, terima kasih banyak lah kerana memberi banyak uh, penjelasan mengenai kami punya produk. Ya, yeah, kadang-kadang confusing sikit. Kadang-kadang uh, orang tak tahu banyak mm -hmm. Tapi kalau Kalau third party bagi tahu Senang sikit daripada saya Third party You can say whatever You want to say Good or bad mm -hmm. Kalau bad Macam uh, Katalah You ada feedback On kita punya app mm -hmm. bagi tahu Kita mm -hmm. akan fix it uh, Memang kita nak feedback Kalau orang senyap Kita tak tahu So that's what we need That's what we need lah So terima kasih banyak-banyak Terima kasih kami. for being here ya Okay, itu sahaja pada kali ini. Jumpa lagi di episod yang lain. Thank you very much. You guys are awesome dan Assalamualaikum.